Cita-cita akak nak jadi doktor. Hah? Doktor? Hey, kenapa kau tak makan ubat ni semalam? Hey, kenapa kau tak makan ubat ni semalam? Nak tengok, kena sakit? Siapa yang susah? Nak tengok, kena sakit? Siapa yang susah? Ada ke orang nak jumpa doktor garam macam? Ish, korang sakit nanti. Siap kau. Hah? Opa, takak! Apa lagi? Tak habis-habis menyakat. Opa, opa. Apa cita-cita opa? Huh? Jadi opa lah. Hey, jadi opa tu bukan cita-cita. Apa cita-cita cucu opa? Tak tahu. Licik lho, opa. Kenapa kena ada cita-cita? Sekarang kan seronok. Boleh main ni. Mam, lepas. Norsan yang rasa. Cita-cita nak lukukan kau polis. Wah, tak. Apa cita-cita dia, opa? Cita-cita aku pun tak apa ini. Eh? Alah, apa ini? Apa cita-cita, opa? Apa-apa? Jangan je, pasti-pasti. Jangan lupa. Wah, ayy, nak ikhlas naruh. Ada mengenal, dia tak ada punya naruh. Azuzai, pasti, nak kena kau kita. Azuzai, pasti, nak kena kau kita. Malam sini, abang-abang tau kepan. Malam sini, abang-abang tau kepan. Betul. Betul, dia jalan. Ah, gratis, gratis.